serangan tersebut, serangan yang dibuat terhadap Arisdol itu adalah orang-orang suruhan TMJ ataupun tidak. Inilah risiko sebagai seorang wartawan, jurnalis, orang-orang yang mengkritik, tetap akan ada risikonya. Inilah risiko-risikonya yang akan terjadi. Hey, what's up guys, welcome back to my channel again, yang Koben React. Boom. Oke guys, Arisdol, nama yang selalu muncul bila ada isu panas dalam bola sepak Malaysia. Tapi kali ini keadaan jadi lebih kacau sejak dia mengkritik FAM secara terbuka tentang pengurusan keputusan-keputusan pelik dan prestasi Harimau Malaya yang makin merudum. Haris terus jadi sasaran, bukan sikit ramai yang menyerangnya. Ada yang kata dia terlalu lantang, ada yang tuduh dia tak bantu bola kita. Tapi persoalan sebenar, salahkah seorang wartawan bersuara? Atau sebenarnya pihak tertentu tak tahan bila kelemahan mereka dibongkar? Serangan demi serangan muncul di media sosial, komentar panas, sindiran, bahkan percubaan menjatuhkan kredibiliti Haris. Tetapi di sisi lain, ramai juga penyokong bola yang angkat topi, maksudnya respect sebab akhirnya ada orang berani tanya soalan yang FAM cuba elak selama ini. Dan sekarang, isu ini bukan sekadar perbalahan wartawan vs penyokong. Ia sudah jadi gambaran paling jelas tentang betapa tertekannya bola sepak Malaysia dan bagaimana setiap kritikan walaupun logik boleh jadi ancaman besar kepada mereka yang berada di atas. Jadi tanpa perlu kita masuk terus ke dalam video tersebut. Stay tuned. Zaman sekarang ni nak cakap buruk pasal FAM pun bahaya tau. Sebab apa? Baru-baru ni kena pukul jurnalis Malaysia Arisdol telah pun diserang tanpa apa-apa tujuan. Dan latest things yang dia pernah utarakan adalah tentang isu pemain warisan dan juga FAM. Oke guys, jadi di sini aku kasih terangkan dulu kronologinya. Kenapa Arisdol ini diserang? Sebenarnya statement daripada pihak polis tidak ada pun mengatakan bahwa FAM yang menyuruh orang menyerang dan apa itu ini, oke? Tapi spekulasi-spekulasi ataupun ramai orang bercerita tentang Arisdol ni, sebab Arisdol ni hari itu dia ada membuat satu kritikan pedas untuk FAM, ada di video Al Jazeera tu, okey, dia keluarkan kritikan-kritikan tentang sepak bola yang berlaku di dalam negara ini. Tetapi selepas itu pula dia kena serang. Nah, jadi di situ netizen cakap yang mungkin gara-gara Arisdol ni dia mengkritik FAM, dia mengkritik bola sepak negara sampai dia diserang begitu. Tapi who knows kan? Who knows, man? Okey, jom kita sembang sikit pasal isu panas ni. Sebelum tu, korang yang nakkan konten-konten isu semasa macam ni, kenalah tekan dulu butang follow dekat sini dan tekan mantap. So, siapakah dia lelaki ni? Dia adalah seorang wartawan dan juga co-founder kepada news sites 2213. Okay, baru-baru ni dia ada utarakan dia punya pandangan pasal isu FAM dan juga pemain warisan. Betul. Siap ada buat video dengan Al Jazeera. Dan baru-baru ni dia ada tweet yang dia telah pun diserang oleh dua orang lelaki. Bukan kena serang tengah malam ke, dekat kawasan gelap ke, lorong kaki lima ke, tidak. Pukul 3 petang dekat Bangsa, lepas dia baru habis meeting, sewaktu dia on the way ke kereta, ada dua lelaki datang dekat dia, seorang pakai helmet, seorang lagi tak pakai helmet, and ada seorang lagi dekat belakang dia yang mana bukan nak tolong ke apa, tapi pegang phone untuk merakam perbuatan tersebut. Okey, kalau sudah begitu, itu ibaratkan mafia sudah guys ya. 3 orang membuat serangan tersebut, 2 orang memukul Arisdol dan 1 orang merakam lagi. Apa maksudnya begitu? Dan pelik lah, tapi benar. Yang mana 2 lelaki tadi telah pun menyerang dia, memukul, sepak dan sebagainya. Yang seorang lagi tu rakam, mungkin nak bagi bukti dekat bos lah. Which is job is done. Guys, apa nak jadi ni dengan negara kita ni? Nak bercakap openly pasal isu-isu sensitif pun
dah kena serang. Korang boleh search je nama Haris Diol ni dekat social. Tapi jujur lah, kalau tentang isu-isu sensitif ni, kenapa perlu ada begitu kan? Sepatutnya kan kritikan-kritikan yang diberikan oleh netizen kah, content creator ataupun wartawan kah, patut didengar. Bukannya diambil sebagai sudut negatif dan menyerang wartawan tersebut. Kan, walaupun kami sebagai content creator, aku content creator, Wibro content creator, kami tidak tahulah apa yang cerita sebaliknya dalam-dalamnya nih. Tapi kalau jurnalis ataupun wartawan, mereka lebih tahu guys ya tentang perkara yang tengah terjadi di dalam sistem FAM kan. Social media Susah lah kalau akan bersuara nampak pun susah pasal sekarang. berita ni dan juga apa yang pernah dia perkatakan. Ada video pasal dia ulas tentang FAM and then ada juga ni dia siap tanya PDRM Malaysia apa nak jadi ni. Latest news yang aku baca, polis kata wartawan yang diserang tu boleh jadi suspek salah sasaran, mau pukul orang kacau bini. Kacau bini apa? Boleh salah sasaran ke? Haris Diol ni aku tengok muka dia agak unik, agak rare. Takkanlah boleh salah orang. Betul. Takkanlah boleh salah tujuan. So sekarang macam mana ni guys? Bagi pendapat korang dekat bawah. Mungkin Wibro pun dalam keadaan bahaya sekarang ni. Okay, kok kat luar rumah aku ni ada. Habis jujur lah kan, mungkin boleh jadi kan kepada orang-orang yang kritik-kritik ni, contohnya aku, Wibro dan banyak lagi kawan-kawanku sebagai content creator yang mengkritik tentang sistem di dalam negara ni. Tapi tiba-tiba nanti satu hari kita tidak tahu yang tiba-tiba kena serang kah, apakah, itukah, inikah kan. Jadi berbahayalah. Tapi kami ni memberikan kritikan, menyuarakan kebenaran dan kebenaran yang perlu didengar. Tolong ambil tu daripada sudut yang positif dan bukan negatif. Kan? Ada orang tengah intip ke apa kan. Tapi yes, ini adalah satu benda yang sangat menyedihkan lah untuk realiti negara kita. Apa-apa pun aku ucapkan stay strong untuk Haris Diol. Diharap insiden ini tidak mematahkan semangat jurnalism saudara dan juga untuk jurnalis, wartawan, tim media luar sana, jangan biarkan juga insiden ini menghalang korang daripada bercakap benda yang benar. Itu saja guys. Macam biasa, korang yang nak support Wibro, tekan butang follow. Betul, jangan gara-gara kes ini kita stop untuk mengatakan perkara-perkara yang benar. Memang jujur aku cakap, kalau kita bercakap tentang kebenaran, aku boleh katakan 60 to 70% people cannot accept that. Tidak boleh terima tentang kebenaran. Tetapi itulah kebenaran. Kebenaran memang menyakitkan. Okey, tapi kalau kita ambil benda tu daripada sudut yang positif, kan, tentang kebenaran ni, kita akan membaiki mungkin dari segi sistem kah, diri sendiri kah, kan. My first question to him was, what are you doing there? Because this is an FAM. I mean, an FAM official should be there. I mean, as far as I'm concerned, His Royal Highness is not an FAM official. Royal Highness, I think it's written in black and white that he is. So yeah, that's my first question. I mean, makna Haris Diol ni, dia sebut tentang Royal Highness tadi ya. Bermaksud Royal Highness ni keturunan diraja guys ya. Jadi keturunan diraja lah. Dia ada sentuh sikit bab-bab keturunan diraja. Oke, kita dengar dulu sampai habis baru aku bagi pendapat. Because I wanted to establish the rules of engagement. Alright. I needed to know who I'm talking to. Am I talking to the region of Johor? Whoa. Am I talking to the owner of Johor Darul Takzim, the club, the football club? Or am I talking to a sponsor of the national team? Or was he appointed as president that we didn't know about? So yeah, I had to establish the rules of engagement, and to which gitu ya. I'm pretty sure you heard his answer. And so coming back to your question about his role, and based on his answer and based on what I understand, he's basically a facilitator. Okay. So is there anything wrong with that? I don't think so. I mean, you've got a person with money, with influence, with standing, who wants to help. Okay. Would you say no? Tetap akan say yes. But here's the thing. Are you intimidated by his money, his power, and his influence?
because the FA of Malaysia surely is. And when that happens, can you then function? Because based on how he explained himself, His Royal Highness, during the whole press conference, and what had happened transpired before, it seems to suggest whereby the FA of Malaysia has got no leadership. They just don't know what they're doing. Yeah. If the national coach can go on record to say that, but for the region of Johor, they wouldn't be getting chartered flights, they wouldn't be getting good accommodation, they wouldn't be training at good facilities. So then you ask yourself, what exactly is Hashem doing? Merely uploading documents? And that too was a technical error. My first question to him was, Alright, jadi apa yang aku faham di sini adalah Haris Dol ni, dia sebagai seorang jurnalis ataupun sebagai seorang wartawan yang dia mempelajari kes yang tengah terjadi di dalam negara Malaysia sekarang ni, terutama dalam bola sepak Malaysia. Okey, jadi dia di sini ada tadi cakap Region of Johor, lepas tu Royal Highness, Johor Darul Takzim, itu pergi ke arah pengerusi JDT lah, iaitu TMJ. Okey, tapi di sini kita tidak tahu juga apa yang berlaku sekarang. Adakah serangan tersebut, serangan yang dibuat terhadap Haris Dol tu adalah orang-orang suruhan TMJ ataupun tidak? Tapi itu pun kita tidak boleh cakap itu atau ini sebab belum ada bukti yang kukuh. Takut kalau tidak ada bukti yang kukuh boleh jatuh satu fitnah, kan? Tapi di sini adalah andaian-andaian terhadap semua komen-komen yang aku nampak di sini. Okey. Tapi kalau mengkritik pun sekarang berbahaya. Bahaya guys. Bahayalah tukang-tukang kritik, konten-konten creator yang kuat mengkritik, wartawan-wartawan. Sebab bagi aku kritikan tu adalah penambahbaikan terhadap sistem dalam bola sepak negara. Cuba ambil kritikan tu dalam sudut yang positif, seperti mana yang aku cakap dalam video. Ambil kritikan tu dalam sudut yang positif supaya sistem dalam negara Malaysia ni, bola sepak dalam negara Malaysia ni dapat bertambah baik dengan lebih bagus, kan? Bukankah kritikan-kritikan tu dapat menambah baik, kan? Sistem-sistem yang mungkin ada celah-celah sikit kelonggaran, kan? Saya rasa harus kita memberikan suara sokongan, kita memberikan sokongan solidariti kepada rakan kita, rakan industri kita, iaitu saudara Haris Diol yang baru-baru ini mengalami suatu insiden yang sangat tidak diingini. Beliau diserang dan ada dipukul juga sedikit. Atas faktor apa kita tidak tahu, tetapi realitinya apabila seorang wartawan, Faiz, mengalami situasi seperti ini, ia adalah satu tamparan hebat bukan sekadar kepada dia sebagai seorang individu, tetapi juga kepada the industry of journalism yang memainkan peranan yang sangat besar selaku check and balance dalam apa-apa saja situasi ataupun industri ataupun bidang dalam mana-mana negara di dunia. Dan ini adalah sesuatu yang sangat kita tidak mahu melihat kerana ia mencabar industri kewartawanan secara keseluruhan, Faiz. Ya, apabila sesuatu dalam skala begini terjadi dalam situasi ataupun terjadi dalam industri kita, tentunya dia memberi tamparan hebat kepada kita semua. Tapi apapun perkara yang terjadi tempoh hari itu boleh memberikan pengajaran lah kepada kita semua. Dan saya sendiri secara peribadi nak ucapkan kepada saudara Haresh, get well soon, kerana diberitakan ada beberapa kecederaan juga yang dihadapi oleh beliau. Saya dengar beliau kata semalam macam sakit, dan macam sakit jatuh motor, ada sengal-sengal badan semua. Jadi saya nak ucapkan get well soon lah untuk saudara Haris, dan semoga insiden ini tidak mengurangkan semangat beliau untuk terus menjalankan aktiviti jurnalism beliau tu dengan kualiti yang sama seperti sebelum ini, Kish. Tapi apa yang aku cakap di sini, inilah risiko sebagai seorang wartawan, jurnalis, orang-orang yang mengkritik tetap akan ada risikonya. Ginilah risiko-risikonya yang akan terjadi. Tetapi itulah, kita doakan yang terbaik lah buat Haris Dol, sebab dia menyuarakan tentang kebenaran yang ditapo ataupun disembunyikan. Okey, Haris Dol cuba untuk menyuarakan, tetapi dia dapat
serangan yang begitu. Oke, jadi bagi aku berbahaya lah. Cuma kalau mau cakap lagi balik tentang kebenaran perlu terus disuarakan supaya tidak semua orang di dalam Malaysia ni terus hanyut dengan penipuan. Oke. Oke, jadi sampai situ share reaction aku tentang Haris Dol, seorang wartawan daripada Malaysia yang diserang. Kita tidak tahu siapa penyerangnya, tapi pihak polis mengeluarkan statement bahawa orang yang menyerang Haris Dol salah pukul, bilang gara-gara kacau bini orang. Tapi kita tidak tahulah juga. Dan ada juga yang tadi itu Haris Dol menyatakan tentang Region of Johor, lepas tu TMJ, Johor Darul Takzim, apa semua. Itu pun belum ada bukti yang kukuh juga untuk menyalahkan pihak di sebelah sana. Oke, tapi bagi aku di sini spekulasi netizen yang tengah tular sekarang ni, terutamanya selepas Haris Dol mengkritik tentang FAM sepak bola Malaysia, lepas tu dia dipukul begitu. Bagi aku, kalau benda tu betul, itu bagi aku untuk yang orang-orang kritik ni memang susah lah. Nanti takut-takut. Contoh aku sendiri tiba-tiba diserang ke apa ke, bro gak diserang ke. Tapi kita tidak mau itulah, sebab apa yang kami mau sampaikan di sini adalah kebaikan juga untuk dalam sistem bola sepak negara. Apa yang kami mau, kemajuan, bukannya kemunduran. Jadi kalau ada yang nampak, tolong, kritikan ni bukan untuk menjatuhkan negara sendiri, tetapi untuk menambah baik lagi ataupun penambahbaikan di dalam negara sendiri. Jadi itulah, mudah-mudahan Haris Dol sembuh dengan cepat. Dan untuk konten kreator yang lain, wartawan yang lain, ada case begini pun, tapi tolong jangan kendur lah, ataupun jangan takut lah, teruskan suarakan kebenaran. Alright guys, jadi sampai reaction aku, dan see you in the next video.